Ha, ah, dah siap kemas rumah. Ha, apa lagi? Ambil gambar lah. Alright. Okay. Eh, ha, lupa Cincin yang baru. Hmm, ni kena masuk ni. Ha, kena upload ni. Baru beli kan? Apa lagi? Eh, apa lagi ya? Eh? Ha, oh, baju semalam pun tak masukkan lagi gambar tu. Okey. Kita upload dulu mana gambar tu. Eh? Hmm. Ha, ni. Oh, cantiknya. Awaknya? Ay, tengah tengah buat apa tu? Tak ada apa, baru siap kemas rumah. Oh iya ke? Nak ambil, ambil gambar lah. Ambil gambar? Untuk apa? Eh, apa lagi nak upload lah. Memberi inspirasi dekat kawan-kawan, dekat followers. Oh... Semua benda kena ambil gambar ke? Ya. Yeah. Eh, jujur jujur kita, eh. kita kita ambil gambar pula awak tak ambil, ambil gambar, gambar. saya lagi hari ni. Pagi-pagi nak apa? kena selfie dah. Iyalah, apa lagi? Nak letak hashtag apa? <laughs> Insya Allah keluarga face. bahagia. <laughs> keluarga bahagia. Ah ha, tak juga okay kilah kilah okay kita boleh tu. Okey okey okey. One two three. Okay. Um, uh, lepas tu nak post juga yang ni. Post lah. Tak payahlah. Kenapa tak semua benda, benda kita benda? kena share dengan orang. Ii, e, semua benda tak boleh. Kenapa tak boleh post? saya saja je cakap sebab kadang-kadang mungkin ada orang tak boleh terima apa yang kita tunjukkan, mungkin ada yang tak suka. Ya, ha. Tapi masalahnya orang ni uh, kalau tak suka tak payah tengoklah. Tengoklah orang lain. Tengok orang oi oh, ah. sangat ni cok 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 baik. baik. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Terima kasih kerana bersama kami dalam selamat pagi Malaysia. Uh -huh. Hari ini hari Sasa bersama dengan saya, uh -huh. Irfan Syahmina Sutian bersama dengan Saya Raja Sufi Raja Arif. Yeah. Okey, tadilah konan tadi. Ya yeah, betul. Lakonan ya. semata-mata ha, sebenarnya okay. untuk kita menunjukkan betul? apa di antara peranan uh -huh. media sosial dalam institusi keluarga ya, sebenarnya. Ya betul. Sebenarnya apakah antara impak yang mungkin berlaku dalam uh -huh. keluarga kita daripada pengaruh media sosial ni? ...sebab kadang, kadang kita suka compare our life dengan orang lain. Betul. Ha, daripada media sosial kan sebenarnya benda tu apa kesannya kepada uh -huh. keluarga kita? Itu akan kita bawa bincangkan sebentar lagi di Bagi Malaysia. Kita okay, tapi uh -huh. sebelum tu Sofi apa kata sekarang ni kita uh -huh. terus ke reka? Jom kita ke sana. Kita saksikan ya. di antara perincian uh -huh utama melalui portal berita RTM di sini. Baik, uh -huh. pertama sekali kita akan bincangkan pada pagi ini. Uh, malam ini 23 laluan di Ibu Negara akan ditutup bersempena uh -huh. dengan sambutan Taipusam. Yeah. Jadi ini akan memberikan uh, laluan kepada Taipusam yang akan bermula malam ini hingga 26 Januari untuk memberi laluan kepada pelarakan kereta kuda sempena sambutan Taipusam kata Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Alauddin Abdul Majid. Uh -huh. Dan pelarakan berarti akan bermula uh, dari Kul Seri Maha Ilham Mariaman di Jalan Tun HSL pada 23 jam malam ini pada pukul 9 malam dan dijangka selesai di Kul Seri Subramaniar Batu Kif Selangor pada 24 Januari sekitar pukul 4 petang. Mm -hmm. Jalan Sultan akan tutup pada jam 5 petang yang dekat dengan kuil kita akan tutup jam 5 petang. Jadi untuk itu pengguna jalan raya untuk bergerak uh, untuk bergerak baliklah. Jadi boleh pilih jalan-jalan ditetapkan sehingga akan selesai pada 26 hari bulan nanti. Yeah. Uh, penutupan akan bermula hari ini. Okey. Right, itu uh, adalah mm. perancangan yang perlu kita buat untuk kita uh, berada di kawasan yeah. sekitar bandar raya nanti betul seterusnya so, okay. kita akan kongsikan kepada anda perincian mm. berita yang kedua ya yeah, berkenaan dengan pakej khas internet untuk penghantar mm. e-hailing akan diumumkan hari ini baik dan uh, pakej khas internet untuk pekerja e-hailing dan p-hailing dengan diskaun istimewa akan diumumkan hari ini Menteri Komunikasi Fahmi Fazil berkata keputusan dibuat hasil pertemuan dan perbincangan dengan semua ketua pegawai eksekutif syarikat telekomunikasi semalam uh, Fahmi Fazil juga yang yang berhormat Puan juga berkata uh, di Facebook yang maklumkan idea package khas itu tercetus selepas mendengar luahan seorang pekerja p Hailing bahawa pendapatan pendapatannya tidak mencukupi untuk menyara keluarganya. Ya jadi kerajaan dan, Malaysia Mendele ya. Mendengar keluhan ya. dan memahami kesusahan Betul. golongan berkenaan dalam melaksanakan tugasan. Jadi hmm. pada hmm. pagi ini kami akan bawa kepada anda juga uh, saya langsung ya Betul? Per perasmian dan juga uh, P-Healing ya secara ya. langsung perasmian uh, P-Healing akan berlangsung sebentar saja lagi ya. di Ade Terbincang Angkasa. Aku Media. Baik, yeah. seterusnya, mm -hmm. berita berikutnya berkaitan dengan dengi. kes denggi di negara mm -hmm. kita semakin lama semakin meningkat. Yeah. Jadi, Kementerian Kesihatan KKM okay, mengumumkan jumlah kes demam denggi meningkat kepada 3525 kes pada minggu epidemiologi ke-02 2004... iaitu bagi tempoh 7 Januari 2004 mm -hmm. hingga 13 Januari berbanding 3181 kes pada minggu sebelumnya. Ya, yeah. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr Muhammad Razi Abu Hassan berkata sepanjang tempoh itu Kematian akibat komplikasi demam denggi dilaporkan. Beliau berkata daripada segi bilangan lokaliti hotspot jumlahnya meningkat kepada 136 berbanding 130 minggu sebelumnya dengan jumlah tertinggi dicatatkan di Selangor sebanyak 106 lokaliti diikuti wilayah Pusat Ketua Kuala Lumpur dan Putrajaya 17, Perak 5 dan Negeri Sembilan 4 sementara itu Pulau Pinang dan Sabah masing-masing 2 -masing lokaliti. Yeah, mm -hmm. Jadi ini adalah berincang berkaitan dengan yeah. kes denggi sebagai meningkat jadi langkah-langkah berjaga-jaga perlu kita perlu. ambil so, Betul. untuk kita mengelakkan dari pada wabak ini terus uh -huh. berjangkit dalam kalangan rakyat Malaysia. Yeah. Okey, seterusnya kami uh -huh. akan kongsikan kepada anda juga berkaitan dengan sumbangan asas rahmah yang telah dikreditkan pada semalam 22 Januari. Aha, uh -huh. okey dan program sara tahun 2024 dijangka memanfaatkan lebih 700,000 penerima dengan peruntukan 700 juta berbanding tahun 2023 yeah. iaitu hanya 210,000 penerima dengan perbelanjaan 130 juta dan kategori penerima isi rumah kadar sehara adalah RM1,200 uh, warga emas juga RM1,200 mm -hmm. bagi bujang uh, adalah RM600 dan status e-kasih adalah miskin tegar dan miskin e-kasih seramai RM700,000 penerima ya, mm -hmm. jadi kami di sini mewakili rakyat Malaysia mengucapkan terima kasih yeah. kepada kerajaan madani mm -hmm. kerana telah memberikan sumbangan untuk memudahkan kehidupan rakyat Malaysia ketika ini Betul. Dan banyak -banyak. atas keprihatinan ya. kerajaan Baik, madani aa, satu ya. lagi mm -hmm. perincian berkaitan dengan uh, Piala Asia. Aha. Jadi kejutkan gegasi Asia, adakah Harimau Melayu yang mampu menewaskan Korea Selatan? Ini hmm. ada perinciannya. Persebahan Harimau Melayu dalam perlawanan kedua kumpulan E kempen Piala Asia 2003 menentang Bahrain disifatkan belum memadai untuk mengejutkan gegasi Asia Korea Selatan pada aksi pelengkap kumpulan Khamis ini. Uh, Pemati bola sepak tempatan Datuk Richard Kelly berkata, biarpun ada peningkatan dipamerkan skuad Kim Panggon berbanding perlawanan pertama, tetapi masih banyak kerja rumah perlu dilakukan bagi mengelakkan Malaysia diaibkan pasukan ranking ke-23 dunia itu. Mm -hmm. Dan Malaysia uh, kalah tipis 0-1 pada Bahrain selepas di Belasah Jordan 0-4 dalam aksi pertama. Okey, Baik itu dia antara perincian uh, berkenaan dengan paparan berita yeah. semalam kami kongsikan kepada anda. Mm -hmm. Dan uh, seterusnya kita akan berhenti berehat seketika kembali lagi selepas ini di Selamat Pagi Malaysia. Stay tuned. Saya feel dulu ke? Ya? Yeah? Tak Boleh. Selfie. Tak, tak, yalah.